Okey, saya nak awak tahu apa yang saya nak, yang saya kesukaan saya. Lepas tu saya nak bungkus. Awak bungkuskan saya ni dengan ni. Lepas tu awak bungkuskan saya ni dengan ni. Yang tu 5, yang ni 5. Kau bungkuskan aku, tapi aku nak makan tu yang aku nak makan, yang kau tahu aku suka aku makan apa. Boleh? Boleh. Siap. Aku nak yang lagi satu tu. Sold out eh. Sold out. Sold out. Sold out. Sold out. Sold out lah apa nak buat. Dia cakap dah dulu kalau masakan tu aku ni memang meletup. Of course is the most fabulous and meletup of all the world. Okay. Tiba masanya tu kita cekik punya kek. Alamak. Apa ni my favorite all time. Terima kasih dik. Nasi goreng, ayam goreng kunyit. Okay, ini memang tak boleh lah. Kalau dekat sini, memang cannot escape from this. Then memang my favourite. Jadi kalau masak ni, mesti nak kena request dengan cili padi with fish sauce. But actually with fish sauce. And this is fried rice with chicken in turmeric. Fabulous. Memang sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak dia, dek. Ya Allah, kau kasi aku banyaknya. Eh, kumis. Banyak. Oh, macam mana nak payung? Nak habis aku nak jaga badan. Kau nak payungkan aku pula. Kita nak jaga badan. Dia kasi pinggan berlambak gini. Macam mana nak diet? Rosaklah badan kakak kau ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada pula orang lalu lalang. Tadi, orang satu family tu awal sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Memang tak boleh fail. Kumis. Korang tahu kan siapa kumis? Kumis siapa? Siapa kumis? Kumis kat mana abang kumis? Abang kumis kat mana? Oh, sedap. Cili padi dia dengan fish sauce dia. Dalam agama kita tak boleh tiup. In our religion, we cannot blow. But I didn't blow. I'm using a machine. Sebab dia banyak masak. Fresh eh. What you order is freshly cooked. Dia akan masak dengan segera. Jadi masakan ni panas and sedap and fresh. Barang goreng kunyit dia memang power. Memang harus. I show you what else I order, okay? That one I order for the makcik bawang, okay? Ayam goreng kunyit je. Banyak. Nanti kalau followers order ke pun masak baik-baik gini tau kumis. Very good. Kadang-kadang kita selalu masak kat rumah, we always cook at home. Sometimes we go out and eat. But when I go out and eat, I like to eat things that is hard for me to find. Saya kalau keluar makan, saya suka makan yang pelik-pelik. Ni banyak sarap barat. This ayam goreng kunyit or chicken with tumeric, they come with beans ya, datang dengan kacang panjang. Kalau kat Malaysia ada sotong goreng kunyit . Power.
goreng. Minyung goreng apa ni? Nampak sedap ni minyung goreng. Ha, tengok. Ada betul si kumis ni masak. Macam-macam abang boleh order kat sini. Alamak, siapa lagi kalau bukan Dini? Alamak. Alamak ni. Kocok dia, kocok. Alamak, kocok, kocok. Habis kocok dah. Nakal. Goreng kampung. Mak. Tengok power di masakan dia kan. Cerita abang kumis. Ini goreng lah mak. Ni yang si kumis dimasak. Kau tengok si kumis. Kau masak mie goreng ni. Sedap kau masakan aku eh. Terima kasih lah. Sedap betul. Macam-macam benda dah order ni. Kau tengok. Ha, betul-betul kasihkan. Oh, epok sardin ni. The potato solau already. Yang kentang solau eh dia. Yes. Yang ini goreng pisang ada promotion eh. $5 $4. Kau tengok ha ni. Terima kasih miss. Nama dia Kumis. Kau ingat kan abang Kumis? Dah macam kami sih. Terima kasih miss. Ni siapa nama? Padil orang ni banyak nama Padil, Pak Lee eh. Kat tengok cik. Alamak. Lagi kita dekat 1KM Kinex eh. The Yang Epok Epok ni dekat 1KM eh. 1KM Kinex eh. Kinex eh. Macam-macam benda kat sini aku order tadi. Kau tengok menu dia. Tu menu list. Okay, and order barang-barang that they cook here, masak, kadang-kadang aku request juga. Eh, ada sotong goreng kunyit ni. Sebabnya aku lupa lah nak order tu. Apa sotong? Dekali nak order lah sotong goreng kunyit. Sotong tak ada. Tu ada sotong tu. Mana ada. Tu ada sotong. Oh, tak ada lah. Mahal nanti. Ni dah sold out, finish already eh. Now got promotion. Buy more than 5 piece, 80 cents each, okay. 5 is $4. Kau tengok, kau tengok, kau tengok. Eh, kau pergi mana? Ha, kan? Selit-selit nampak? Ha, beli apa? Tak boleh lah. Tak boleh lah. Order apa, epok-epok? Epok-epok, goreng pisang, tak boleh lah. Memang balik sini. Memang tak boleh lah dekat Yang Epok-epok. Ada pisang kat Som? Kenapa tak makan epok-epok? Epok-epok ni ada. Oi, pepe pun ada gobi sangat ada dengan ofcause. Dia nak ambil video. Nanti ai video satu ni. Samalah. Pepe pun pisang ni. Tak sama ni. Ni gobi pisang pepe pun tak sedap. Sedap. Gigit belum tapi dah sedap boleh. Penipu. Dah ambil bau, dah ambil bau. Ha. Belum gigit. Sedap ni. Terima kasih. Sama. Terima kasih pada 1KM lah. Ini bukan 1KM apa ni? Kinek apa ni? Yang epok-epok. Penuh, penuh. Epok-epok dia penuh. Penuh. Mana? Eh, kat Som nak cakap penuh. Belum gigit. Haa, tu lah. Penuh, penuh, penuh. Penuh. Dari sedap. Cili ya? Haa, lupa pula nak ambil cili tadi. Ketawa pula. Sedap, garing. Penuh. Penuh. Macam bawa bajar cakap. Power, power eh. Terima kasih lah orang yang kasih. Baru belajar. Belajar? Belajar cakap eh. Terima kasih orang kasih makan. Amin. Ini banyak yang anda terbuang. Tak punya ni, ni. Aku punya. Ya, gaduh. Ini ya. Apa? Itu kami goreng. Yang ni nasi goreng boleh nasi goreng. Ini limon. Dia tak makan mie, ni makan mihun. Oh, tak boleh beranjak juga. Tak boleh beranjak mihun tu. Tak boleh. Dia takkan lepas kat tadi dia. Tak makan mie kuning. Ni nasi ke mihun? Mihun. Ni cuma ambil nasi. Ni pun nasi. Kau jangan ambil mie. Aku punya nasi goreng berapa kali. Very crispy. Sedap. Rangup. Crispy lah. Rangup. Isi penuh. Isi dia memang penuh. Mantap. Power. Ya, yeah, power. Power ranger. Yang ni, ada komplain? Ada, cukup lengkap. Kau nak tanya Kak Som, dia belum gigit lagi. Macam mana lagi tadi? Dia pegang epok-epok tu. Okeylah, sedap. Yang ni dah belajar, dah praktis nak cakap apa. Okeylah, sedap. Yang ni dah praktis, dah pandai cakap. Dah berapa kali buat ni, ni pula.
Yang ni. Jangan usik mi tu nasi goreng aku. Aku ada tengok apa dia pelawa. Eh. Mana mami ni tu? Ha, kat mana tu? I opening ni. Ha, nanti aku bawa balik. Ha, mana apa? Aku tengok tingkat 8. Pisang. Tanah aku dah makan. Ha. Meleleh. Tak habis dengan meleleh dia. Meleleh pula. Sedap. Sedap meleleh. Power. Dekat itu MacPherson ni meh. Ah, ni dekat Kinex. Kinex. Kinex sebelah Hill Road. Eh, payah oh. Hari-hari buka, di sini pun buka. Dia punya ayam kunyit tu sedap. Ayam kunyit. Inilah ni. Mana? Tu. Itu nasi goreng. Nasi goreng dengan ayam goreng kunyit. Oh, tak kisahlah aku ambil. Patutlah dia tadi tak nak. Nyesal, mana tahu. Ingat nasi goreng ikan bilis. Ini nasi goreng ayam goreng kunyit. Oh. Yang ni nasi goreng kampung. Habis tu ya main kunyit macam mana tu? Kunyit kat belakang. Sedap. Power. Power Ranger. Meleleh. Apa yang meleleh?